nak cakap pun tak tahu sebab kita baru lagi. Kita baru 2 bulan kat sana. Cumanya macam ada pergaduhan sikit lah. Bukan pergaduhan tapi peperangan antara Husi, Syiah dengan Islah. Dan tak tahu, kita tak tahu sangat lah. Nak cakap macam mana tak tahu. Jadi sepanjang sebulan duduk sana tak ada apa-apa, tak ada masalah lah. Bila jadi macam ni, kita rasa macam payah sikit lah nak duduk sana. Sebab tempat yang Malaysia duduk, kawasan orang-orang Malaysia duduk dekat Syarik Salasin tu memang fokus dia. Fokus buat-buat Syiah. Jadi payah sikit lah untuk kita terus nak teruskan belajar kat sana. Pihak kedutaan alhamdulillah sangat ambil perhatian lah pasal kita orang. Semua dia uruskan. Okey, yang pertama-tamanya saya ucapkan terima kasih kepada Datuk Seri Najib kerana membawa pulang kami ke Malaysia, ke tanah air, dan juga wakil-wakil kedutaan di Yaman, di Abu Dhabi, dan juga pihak Kementerian Luar yang telah membawa kami selamat sampai ke tanah air. Kami ucapkan terima kasih banyak-banyak. Setinggi-tinggi penghargaanlah kepada mereka yang banyak membantu kami ke pulang ke tanah air. Apa yang sebenarnya berlaku kat sana? Kat sana sebenarnya berlaku pergolakanlah sikit di antara Syiah Husi dengan kerajaan dan parti Islah di sanalah. Jadi sepanjang sebulan dia dekat sana. Ada tak rasa terancam ataupun apa yang you rasa dekat sana? Ya, apa yang saya rasa di sana ialah mempunyai dentuman, tembakanlah sampai berasa kami duduk dalam rumah pun berasa itu dia punya gegaran. Dia dengar bunyi dengan jelaslah tembakan-tembakan tu semua. Tindakan daripada Kementerian Kedutaan macam mana pula untuk pelajar-pelajar kat sana? Okay, Kedutaan Yaman dia menyewakan satu rumah khas yang penempatan sementara kami sebelum bawa pulang kami balik ke Malaysia.